This is Nurin Takes Over's Nurin's vlog. Okay, so. Boleh boleh le. Titik. My eyes are sparkling. Nurin. Gah, kecohnya. Ya, baby. Ambil gambar sini. Okay, meh. Sini pegang. Hey, abang guys, I'm back. Sofia nyanyi. Berlalu sudah Ramadan, sebulan berpuasa tiba syahwat kita. Dengan rasa gembira, anak. Tak apa, suara Nui tak sedap. Okay, saya nak kena solat. Tapi apabila saya solat, saya akan padam semua ni. No. You're not hot. No. You banyak dosa ke? Internet penat aku bagi. Saya macam nak cari jodoh kat sini sebab saya tahu kawan-kawan kakak dia semua handsome. Tapi saya rabun, so tak boleh nampak. Ayolah tu. So basically kita orang dua tak pakai cermata sekarang. Menjaga. Ya apa? Mana orang handsome ni? Tak nampak. Rabun. So this is Nurin. Pakaikan Nurin makeup. Dia datang bawa ni. First, I'm gonna wear this on her eyes. This is a blusher. Weh, Arasan. Anak kerja jadi makeup artist lah. Sebab kalau... Tak ada bedak, tak bawa. Tapi mana ada? Sebab, sebab kalau jadi macam pengantin punya makeup pun, satu makeup pun dah mahal lah. Dalam beratus tau. Macam kedai-kedai pun orang bayar. Untuk makeup pengantin je, weh. Kawan. Eh, ada dengan lelaki kaya gila. Kau ada pun saya ada. No, lelaki yang kaya gila ni sangat handsome. Satu aku at least kau kahwin dengan orang kaya tak berat tua kan. Tunggu dia mati. Ui, apa hal? Aku kahwin dengan orang yang sedikit habis sih. Tak nak lah aku. Bukan apa, tak ada orang nak air pun. Fly that. Okay. So I'm gonna wear. Oh wow, berasa. Mana do? Okay, can you shut up? I'm gonna do Nurin punya makeup. And right now I am wearing. Oh yeah, I want to do British accent. So, so what now? I'm wearing Allah terbalik lah punya tulisan tapi ini free no sebum mineral powder. Good job on this. Good job. Dia pun bagi makeup dia. Alah, kenapa tak makeup kan? And after that, nak kena di makeup juga. Okay, later on in city. So later, dah balik dah. Nak makeup sekarang? Haa, guana. Tampol gagal. So right now, I'm going to wear her blusher. This blusher gives some extra highlight and I love this blusher so much. And as you can see, I love to wear a lot of blusher. She likes to be pink. Makeup tutorial. Alah, nak makeup juga. Tak pernah nak extra. Petang. Saya nak tidur petang. Kenapa kau pernah lain ke? Yeah. Ooh, this is so nampak? Cool. Ini smur. Ini sweet. Ya, aku nak tahu watermelon tu tadi. Help. Bodoh lah. Aku tak pernah Irham. Irham pula yang kena make up. Siapa jika aku? Siapa jika kau? He's annoying. Ada orang sedih. Ada biasa. Weh, ada. More. Ikut artis ke? Bitter. This is your vlog? Hi. Yes, it's my vlog. Hi. Vlog. I sound so good. I'm not that good, I swear. So lepas ni, bronzer. Contour. Something like that. Isn't it bronzer? She has a hula one, bapak nice. Okay, we need to make her, you know, beauty, beauty. Tak apalah, Nurin memang dah watermelon. Macam Irham kata tadi. Kenapa Nurin bukan watermelon? Irham panggil you watermelon. Watermelon is cute. Entah. Bukan kau bodoh aja kau benda brush tu. Oh yeah. Sorry lah, cepat terasa. Okay. Isaac. Yes, make it work, make it work. Allah, macam tu pula tak bagi tahu dekat kamu. Oh, lu pun nak bagi tahu you. Ai tak bagi tahu orang pun. Apa? Ah, dia dah break dengan Christine. Eh, dia dah break dengan girlfriend dia. Dia after this. Adelina.
Sorry lah. Adalah okey je. Kau berani marah adik? Okay, Irham. It's not Arina, your fault. Arina, can I get you? You were for a week. No, I was just worried. Arina? You know the pre feeling of worry macam, eh, dorang kena kidnap, dorang kena. Patut tahu tak dah otak aku macam apa? Tolong jangan macam tiba kena. Oh my god. Takut tau. He was too tired. He was too sleepy to do that shit. Honestly, I'm pretty sure dia tak fikir siapa pun. Dia aku nak tidur, aku nak tidur, aku nak tidur. So which one you want? Okay, I'm gonna mix caramel. Tak, ni rumah. And I show you the world. Tak, you nyanyi semua sekejap. Wait, buat aku sekejap. Wait. Oh my god. Eh, Farah ingin nak make up? Macam best pula. Yeah. Ah, yes. Cepat. Alah, simpan dah balik.